macam ni lah keadaan BMW. Tika tengah dibogelkan. Korang tengok. Thank you Aliang, sini saya pasang di cycle walk. Masih menunggu walaupun dah lambat. Cycle walk. RS11 cycle walk USJ1 Bos Aliang. Surya, sebenarnya tadi bos dia dah balik, tapi saya lambat, dia terpaksa patah balik. Tengok Aliang ni bagus. Sorry, padahal dia ada family punya makan kan. Ini RS11 berapa lah temperature dia recommended? Ah, untuk road tyre, road use pressure. Pressure. Ah. 36 atas jalan. Kalau biasa, kalau lain corner boleh turun sampai 25 26 pun boleh. So recommended berapa depan? Depan 31, belakang 26 untuk lain corner. Untuk lain corner. Untuk biasa punya? Biasa jalan 33 36. Oh, bagi 33 30 okeylah rasanya. Kalau based on Aliang, tayar ni dia punya sidewall ni lembut. So itu Bridgestone, ini Pirelli. Pirelli ni material dia kain. Macam mana nak cakap eh? So based on feeling, material ni lagi bagus lah untuk feeling semasa cornering, sini lembut. So dah siap pasang, nanti saya review RS. So dah siap macam ni lah bunga dia, RS11. Nanti saya akan review dan bagi komen yang jujur. Okay. Okay bos, thank you. Pasang di cycle walk. Jadi korang boleh pasang sini lah, harga dia RM1450. Thank you Along, bye. Sorry. Thank you, boss. Bye. Assalamualaikum. Tadi ada buat view run untuk RS11 punya tayar. So, tayar ni selalu digandingkan atau dikompakkan dengan Supercosa AC2 lah. So kita nak tengok performance dia macam mana. Untuk AC2 pula, material dia yang saya study ialah kain dan juga Bridgestone. RS11 dia menggunakan dawai. So kelebihan tayar ni yang saya belajar, apabila tayar ni dia pancit, dia takkan terus down lah, maksudnya kosong angin tu. Dia still boleh jalan lagi few kilometer. Tetapi kalau untuk Pirelli, dia akan terus pancit sebenarnya. So tadi review
air ni lekat, lepas tu terasa dia punya, memang terasa dia punya performance lah, macam betul-betul AC tu. Tapi AC tu Super Corsa Pirelli ni, dia tarik tau. Apabila kita bawa tu, dia tarik ke kiri ke kanan macam nak suruh corner. Tapi kalau tayar ni, dia dengar cakap, dia macam S22 tapi lagi lekat, jauh lagi lekat. Itu first impression lah. Ada video on board nanti saya share kan. Macam ni lah rupa dia. So tayar ni pun saya pegang, dia panas tau. Panas, betul-betul dia punya temperature pun dia ni ya, okey lah. Lepas tu profile dia pun bulat. Mana RS11 Bridgestone 255 Racing Street RS11. Actually saya memang pengguna tegar Bridgestone tau. Saya tayar kegemaran saya S22. Saya sebab saya lebih pada road rider bukan track rider. Tapi tayar ni dia bagi confident yang betul-betul lah. Korang boleh tengok sini. Ini pandangan depannya.